Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil. InsyaAllah kita sambung surat 906. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tafakkaru sa'atin afdalu min ibadati sanah." Berfikir satu saat lebih utama daripada ibadah satu tahun. Abu Lais berkata, jika seorang ingin mencapai fadilat atau kelebihan tafakur, maka hendaknya berfikir dalam 5 macam. Yang pertama, memikirkan ayat-ayat, bukti-bukti kebesaran serta kekuasaan Allah. Yang kedua, memikirkan nikmat pemberian Allah. Yang ketiga, memikirkan pahala yang dijanjikan Allah. Yang keempat, memikirkan seksa hukuman Allah. Dan yang kelima, memikirkan apa yang diradai dan apa yang dimurkai oleh Allah. Jadi dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis ni menceritakan kelebihan kita duduk dalam berfikir, bertafakur satu saat, memikirkan kebesaran Allah. Satu saat kita memikirkan perkara-perkara yang baik yang dituntut dalam agama. Nabi kata, afdalu min ibadati sanah. Mendapat keutamaan daripada ibadat satu tahun. Di sinilah kita diberikan oleh Allah kelebihan kepada kita. Orang yang banyak duduk bertafakur, sudah pasti ia mendapat ganjaran pahala yang paling banyak di sisi Allah. Duduk berfikir, ingat akan Allah, kemudian kita beribadat kepada Allah. Jadi bukan duduk saja-saja kosong gitu, nah. Duduk berfikirkan tentang kebesaran Allah, keagungan Allah. Sebab tu kata Abu Lais, kita kena ambil 5 perkara untuk difikirkan. 5 perkara ni, yang pertama memikirkan ayat-ayat, bukti-bukti kebesaran kekuasaan Allah. Ini kita kena rujuk kepada Al-Quran Al-Karim. Banyak ayat-ayat yang Allah menjadikan tanda-tanda, bukti-bukti di segi wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana Allah disebut dalam surah Al-Hasyr. Allah kata, "Law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Jadi bila kita memikirkan kebesaran Allah, Allah menjadikan andai kata Tuhan
Allah jadikan dengan ayat Al-Quran diturunkan, diletak ke bukit tu, hancur dulu dia. Kebesaran ayat Allah itu yang kita gunakan ayat itu untuk memecahkan batu karang. Itu kaedah rawatan yang Tuan Guru ajar kat kita lah. Jadi dia kata kita gunakan ayat untuk memecahkan batu karang yang terjadi dalam tubuh manusia ni. Kita ambil ayat. Dan di dalam ayat itu Allah juga menyatakan yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Yang berada di langit, yang berada di bumi, semua bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu dalam ayat ini disuruh kita berfikir kebesaran Tuhan yang Allah menjadikan. Dengan kebesaran Allah diturunkan Al-Quran, dan kelebihan Al-Quran tadi itu, satu daripadanya boleh memberikan asyifa, rahmat, penyembuh dalam merawat kita punya masalah, penyakit-penyakit yang ada. InsyaAllah dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dipecahkan batu karang. Jadi kita buang air, dia terbit. Itulah satu kelebihan. Jadi guna kaedah moden ni, dia laser. Dia pakai cahaya current, dia laser. Itu terpulang kepada individu. Sama ada dia nak gunakan kaedah rawatan alternatif Al-Quran, ataupun kita nak gunakan laser. Yang tu terserah kepada individu. Tapi kalau jika orang minta tolong, kita tolong. Itulah pesanan Tuan Guru. Dia kata bila orang minta tolong, tolong. Kalau orang tak minta tolong, jangan pergi bawa sirih pinang ke orang. Kita nak macam tu. Kita bukan jenis bomoh ni macam tu lah. Tak. Jadi orang minta tolong, kita tolong. InsyaAllah, biiznillah, dengan izin Allah, dia pecah batu karang tu. Dia kedua lagi kita buang air kecil. Batu karang ni banyak. Ada terjadi tempat saluran kencing, ada batu karang dia jadi dekat undi kencing, ada yang jadi juga dekat hati manusia. Itu Allah punya kuasa lah tuan-tuan ni. Jadi kita boleh gunakan daripada tu ayat. Dan begitu juga ayat yang lain Allah menyatakan inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Jadi kita disuruh juga memikirkan sesungguhnya Allah menjadikan langit, bulan, bintang, siang, malam silih berganti. Laayatin liulil albab, mendapat tanda-tanda bagi orang yang memikir, yang beradanya akal, memikirkan kejadian itu. Sebab tu kita kena renung Al-Quran, bacalah Al-Quran. Dia tak ada dalam surat khabar kan, ya? Jadi kita kena baca Al-Quran selalu, tengok ayat-ayat Allah. Dalam surah Al-Baqarah banyak ayat-ayat yang Allah menceritakan tentang kebesaran Tuhan. Yang ayat juga Allah menceritakan mafhum ayat. Dijadikan Allah lautan bagi kita, dalam lautan mempunyai khazanah alam, dan ia menjadikan perhiasan bagi manusia. Seperti mana di Sabah banyak ada mutiara. Allah sebut dah dalam Quran tu, mutiara perhiasan bagi manusia.
Direzekikan Allah bagi orang berada di kawasan-kawasan sana. Di Sabah terkenal dengan mutiara. Jadi perhiasan, dan boleh dimakan daging-dagingnya yang enak lagi sedap, lazat, iaitu di kalangan ikan-ikan yang Allah jadikan dalam laut. Cuba renung, perhatikan ayat ni. Kita nak fikir benda ni, ayat yang Allah menunjuk kebesaran dan kuasanya Allah. Dan Allah menjadikan 7 lapisan langit bumi. Dan kata Tuhan, yang berada di langit, yang berada di bumi semuanya, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh, bertasbih kepada Allah yang di langit yang juga di bumi. Sebab itulah ada diriwayatkan hadis Nabi menyatakan, yang dikumpulkan oleh ulama Syekh Abdullah Nasir Alwan dalam kitab Tarbiyah Al-Walad fil Islamiyah. Dia kata ada hadis yang Nabi kata, semut-semut, ikan-ikan di laut dan juga burung yang terbang di angkasa raya mendoakan untuk orang-orang yang alim, para alim ulama dan juga orang yang menuntut ilmu. Ini keberkatan dan kelebihan kita menuntut ilmu. Jadi ayat dalam surah Al-Hasyri itu jadi menepati dengan kehendak itu. Yang berada di langit di bumi bertasbih kepada Allah. Jadi mereka ni makhluk yang cukup baik yang Allah jadikan. Dia doa untuk kita. Jadi beruntung di kalangan orang yang berjuang, para alim ulama yang menaburkan ilmu kepada masyarakat, maka mereka ni, burung-burung, ikan-ikan, hatta semut di dalam lubang juga mendoakan untuk para muallim, para mubaligh menyampaikan ilmu. Itu hebatnya tuan. Hebatnya orang-orang ni, sehingga kan makhluk Allah yang tak boleh bercakap ni tolong doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah kebesaran Tuhan, no? Allah menjadikan kita bulan, bintang dan sebagainya. Kemudian Allah jadikan pula malam dan siang silih berganti. Itu sebagai mendapati tanda-tanda kebesaran dan kuasaan Allah menyusun pentadbiran alam. Jadi kita kena guna yang tu, kata Abu Lais. Akal manusia ni duduk memikirkan ayat-ayat tentang kuasa dan kebesaran Tuhan. Moga-moga dengan ayat yang begitu, bila kita renung, dibaca, dinilai, kita menjadi manusia yang ma'rifatullah, menambah keimanan, ketakwaan kita kepada Allah. Secara tidak langsung dapat mengikis pemikiran kita daripada memikirkan perkara-perkara yang kotor, perkara-perkara yang membawa kepada dosa. Dengan sendiri terhakis, benda itu tak ada dalam pemikiran kita, tak ada dalam kotak pemikiran. Yang ada, kita nak fikir Allah, betapa hebat besarnya kebesaran Allah. Dia bila kita banyak duduk merenung betapa kebesaran Tuhan, mengenangkan dengan diri kita pula, ketika itu kita akan insaf dan boleh menitiskan air mata. Barulah kita jadi, kata Nabi dalam riwayat yang kita baca tu, air mata yang menitis kerana takutkan Allah, maka itulah air mata yang dikatakan menangis mendapat kebahagiaan di akhirat. Titisan air mata yang terbit kerana mengenangkan kebesaran Allah dan menginsafi dosa yang kita lakukan kepada Tuhan. Jadi barulah kita tu terasa insaf sungguh. Baru kita dapat memikirkan tentang nikmat Tuhan. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Nak dihitung nikmat Allah terlalu banyak.
Masya Allah, la tuhsuha, kata Tuhan, memang tak akan dapat dihitung nikmat Allah. Nikmat ni apa benda? Tuhan memberi kepada kita nyawa yang kita ni satu daripada nikmat yang tidak ternilai. Jika kita cukup sifat dengan anggota kita, nyawa tak ada, kita tak boleh, tak bergerak kita. Sampai nyawa ni pun kita tak tahu duduk, bukan macam mana rupa, macam mana sifat dia, macam mana pun tak tahu. Tapi itulah nikmat yang Tuhan bagi dalam kehidupan manusia. Nikmat kita beragama, iman, Islam, ni satu lagi nikmat yang cukup besar. Tak boleh kita nak disebah dengan duit, dengan harta benda. Cubalah kita pejam mata, ya Allah, jikalau sekiranya kita tidak diberikan nikmat iman dan Islam, sudah pasti kita dihidupkan dalam keadaan yang kufur kepada Allah, menjadi insan yang engkar, yang menentang Allah, yang kufur kepada Tuhan. Tapi satu nikmat yang Tuhan campak bagi kita yang paling besar, nikmat iman dan Islam. Tak usah duk carilah tuan-tuan, di mana pun tak akan dapat, melainkan hanya milik Allah dianugerahkan kepada seorang insan nikmat iman dan Islam. Hilang yang ini Allah tak ada ganti. Kalau hilang barang kemas, hilang apa boleh kita ganti? Hilang mutiara boleh dicari ganti. Hilang iman, tak ada tolak ganti dah. Nak cari di mana? Itu yang kita kena pelihara baik-baik. Maka kita kena semak hari-hari dalam kehidupan kita. Ada buku tu, ada kitab yang ditulis batas-batas iman dan kufur. Nah, kena semak tu perjalanan insan supaya tidak ia jatuh menjadi insan yang kafir kepada Allah. Dia ada tu batas-batas iman dan kufur. Kita jangan rasa selesa, rasa sedap, aku ni Islam dah, beriman dah, kita kena semak tu. Sepanjang kehidupan perjalanan kita tu ibarat macam roda. Tersalah kita, tergelincir kita, boleh jatuh iman Islam dengan 3 perkara: perbuatan, perkataan, i'tiqad. Itu kena fikir. Jadi sebab tu bila kita merenung kebesaran Allah, ayat-ayat Allah, maka kita fikirlah nikmat Allah. Tu nikmat tu. Nu nikmat yang lain, nikmat makan minum, nikmat kita berkeluarga, nikmat kita boleh berjalan, nikmat kita berkenderaan, nikmat kita bekerja, nikmat kita makan, semua tu nikmat. Hatta kita buang air besar, air kecil tu pun nikmat. Sebab tu bila orang kena penyakit buasir, kena penyakit buasir, doktor potong dia punya injak. Bila potong dan tak ada nikmat dah, kita buang air besar. Kita diingat nikmat makan, nikmat minum, dah nikmat buang tu pun ada nikmat. Seboleh-boleh jangan potong lah, cari alternatif lain. Sebab benda potong ni tuan-tuan, Allah hak semula jadi Tuhan buat. Bila kita pergi buang, nak bubuh benda lain, kesan orang kata timbal balik ataupun side effect daripada itu membawa kesan yang bukan baik tapi derita. Seboleh-bolehnya usahalah, usaha ke arah. Dan seboleh-bolehnya kita berfikir juga dengan nikmat-nikmat yang Tuhan bagi itu, makan minum kena berhati-hati juga. Sebab apa? Punca Nabi kata bila banyak makan banyak penyakit, kurang makan kurang penyakit. Mana makan tu juga
minum tu juga mendatangkan penyakit. Nah, wallahu a'lam. Insyaallah sambung. Ni ada siapa jemaah ditinggal jam, boleh mari ambil di depan jam tangan. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asima al-insana lafi khusr min alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.